بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. نفاق أكبر، منافق، أسفل من النار. Segala jawapan kehidupan ada dalam Al-Quran. Saya tak pernah tinggalkan solat padu saya hari-hari Ustaz untuk menyembah dan mengagungkan Allah. Jangan sia-siakan kelebihan yang Allah beri kepada kamu. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Al-Quran bukan hanya ceritakan pasal jin, iblis dan syaitan semata-mata. Iman kita ni kerana tua kerana naik. Kita kena berjaga-jaga. Ustaz! Allah! Iza ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah. Munafik.